Zoomlaka merekodkan lebih RM800,000 nilai jualan tiket sejak 1 Oktober sehingga semalam. Yang di-Pertua Majlis Perbandaran Tuah Jaya MPHTJ Dato' Shahdan Osman berkata, nilai itu direkodkan berikutan peningkatan mendadak sehingga 3,500 pengunjung sehari. Bagaimanapun, pihaknya terpaksa mengawal had kemasukan pengunjung kepada 800 pengunjung pada satu-satu masa bagi mematuhi prosedur operasi standard SOP dan mengelakkan timbulnya kluster zoo. Sebenarnya ramai lagi nak masuk, tapi kita terpaksa kawal sebabkan SOP. Kita akan limitkan lebih kurang 800 at one time. Sekali masuk. Maknanya 800 orang masuk, kalau 800 itu tak keluar, kita tak akan benarkan lagi masuk. Kita akan slowkan. Jadi kalau kata 800 tu masuk, 10 orang keluar, kita benar 10 orang masuk. Jadi itu yang sebenarnya membuatkan kawalan itu yang membuatkan diri. Kalau tak kawal, saya rasa mungkin lebih. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas program Op Gerak Gempur Pembersih Kawasan Zon Aikro yang turut dihadiri oleh Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Kamil Muhammad di Dataran Sejarah Aikro. Sementara itu, ujarnya berdasarkan kajian di bawah rancangan kawasan khas RKK Aikro, sektor ekonomi di kawasan tersebut mampu meningkat sehingga 50% sekiranya keadaan kembali normal. Kita dah sediakan kajian tersebut di kawasan Aikro. Dah membuktikan bahawa Aikro merupakan tempat pelancongan. Ramai pengunjung datang dekat kawasan Aikro, dia tidur di Aikro, dia tak nak pergi ke Bandar Melaka lagi. Dia shopping di Aikro, dia makan di Aikro, dia bersiar daya di Aikro, lepas tu dia balik ke Kuala Lumpur ataupun Johor. Ramai dah membuktikan, dan kalau kita lihat banyak kedai makan dekat kawasan Aikro ni hidup.